Percubaan pertama yang dilakukan oleh pasukan Malaysia menurut kapten kita, iaitu Badrul Bakhtirul Bakhtia. Satu cubaan yang baik daripada kapten kita tadi. Malaysia team player so lembik lah. Mereka ni tak makan nasi ke? So kancong Spider, macam mana nak menang Indonesia? Aduh. Let's watch some real football. Supportlah Malaysian football. Hey! Malaysia dah menang. Syarul Azwari pemain gantian. Malaysia menang? What? Malaysia menang. Semua boleh.